saya Imranafir bin Abdul Rahman. Saya lahir di Selangor dan menetap di Seremban Negeri Sembilan. Saya mempunyai 3 orang adik-beradik dan saya nombor 2. Okey, untuk hobi saya ialah saya suka bermain video game dan memancing, tetapi bukan mancing hati wanita. And untuk cita-cita saya ialah saya ingin membuka sebuah syarikat yang besar dan dikenali ramai, supaya di mana saja saya pergi, orang mengenali saya. Okey, itu ialah sebersikit tentang latar belakang diri saya. Dan untuk latar belakang keluarga saya, kakak saya berumur 23 tahun, adik saya berumur 17 tahun, tahun ni dia mengambil SPM. Bapa saya bekerja sebagai bekerja di swasta, Canon Machinery Malaysia, Shah Alam Batu 3. Dan mama saya ialah salah seorang kaki tangan kerajaan, kaki tangan kerajaan. Saya bersekolah di sekolah rendah PC 82 di Putrajaya. Kemudian darjah 4 hinggalah darjah 6 saya bersekolah di SK Taman Paru Jaya, Seremban. Kemudian tingkatan 1 hingga tingkatan 3 saya bersekolah di SMK Pendeta Zabah. Dan tingkatan 4 hingga tingkatan 5 saya bersekolah di Sekolah Menengah Seri Ampangan. Kemudian saya diploma di Bandar Penawar, College Professional Mara Bandar Penawar. Dan sekarang ialah saya degree di Uni KL, MyTech Pasir Gudang. Akan menghantar saya ke sekolah pondok ataupun di masjid yang membuat bengkel-bengkel agama, supaya saya menuntut ilmu agama yang lebih mendalam dan memahaminya. Dan apabila cuti sekolah, saya juga akan pergi mengaji untuk memantapkan lagi saya punya bacaan Al-Quran. Sehinggalah sekarang. Dan dapat memajukan diri saya kepada ke arah kebaikan dan lagi baik. Dan lecture saya di College Professional Mara Bandar Penawar menggalakkan saya untuk sambung di UKL MyTech Pasir Gudang, kerana kursus yang saya mengambil ini, industri logistik, adalah sangat bagus di UKL MyTech. Dan mengapa saya mengambil kursus ini sekarang ialah kerana kursus ini ialah lain daripada lain dan unik, dan saya ingin mempelajari dan mendalami kursus ini dan ingin menjadi seseorang yang profesional di dalam industri logistik. Untuk dapat kerat daripada saya, jika ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Jika ada salah dan silap, jangan disimpan di dalam hati. Dan masyarakat, supaya negara kita sentiasa aman dan makmur. Sekian daripada saya. Terima kasih.